السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'ad Yang Dikasihi Tuan Imam Yang saya hormati Al-Fadhi Dr. Hazman Hassan Selaku Pengarah Jabatan Agama Islam Perlis Or, Tuan Nazir Ahli jatang kuasa Hadirin dan hadirat sekalian Saya tadi ni masa bersiap tu Tak tak baca habis Baca perkataan pada Padamsak lah. <tik> <tik> Dia ingat nak kena pergi belah sana lah. Ingat kita jauh ni Lambat lah. Hai. Main belah sana ni Dan saya ingat Barangkali ramai juga orang mungkin pergi ingat sana lah. Pada Padamsak sana Terutama orang luar daripada Kedah lah. Yang mai dia pun mungkin ingat pergi belah pada besar sana. Tapi tak apalah. <coughs> kita seperti biasa majlis kita ni, ihya masjid ni kita buat untuk kita hidupkan masjid. Masjid tuan-tuan ni bukan mati. Tapi kita nak hidupkan dengan program lah. Salah satunya mungkin peluang untuk tuan-tuan berjumpa dengan saya dan kemudian boleh tanya kalau saya tak lepas nak bagi tahu ada uh, pengarah pun ada supaya kita dapat berdialog dan kenal mengenali antara satu sama lain hidup ni sebelum tu sebelum saya nak cerita majlis ni insya-Allah kita bahagi pada dua tentu ada ada kaki tak mana ni ha ha yang ni pakai JSM je Ambil satu tak boleh tu? Oh, Yang tu Oh terdekat Oh macam tu oh, Macam tu tak ya? Tak ya Nah, <laughs> ah, tak apa. Dia baru kena bantu masjid ni beli beli stand eh. <laughs> ni Abang Azhar kita ada ni ha? Toki besar ni Selepas saya bercakap sebahagian InsyaAllah kita akan buka pada sisi soal jawab Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Allah subhanahu wa ta'ala Apabila kita baca Al-Quran Kita akan dapati Tuhan menyuruh kita memerhatikan alam ni. Daripada pemerhatian kita terhadap alam dan kejadian-kejadian yang ada pada alam ini, Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita tentang hakikat agama. Tentang hakikat kehidupan, tentang peraturan-peraturan kejadian, tentang sunnah peristiwa penciptaan Allah Jalla wa'ala terhadap alam saya buat satu dua contoh yang mudah untuk kita faham. Nabi SAW Nabi ni dia tak pernah kut duduk fikir kalau boleh dia pelantik aku jadi nabi ke bagui tak ada. Pada zaman baginda sallallahu alaihi wasallam tak ada orang Arab mana yang duk mendakwa mereka sebagai nabi. Sebab itu itu antara yang ditanya oleh Herakl kepada Abu Sufyan ketika tu Abu Sufyan tak masuk Islam lagi tentang sifat Nabi tu. Tak pernah ada rekod kok-kok dia nak tiru siapa-siapa tak ada. Kalau Nabi itu kalaulah baginda seorang Yahudi kemungkinan orang boleh tuduh benda tu. Ada kemungkinan sebab dalam Yahudi dia tahu tentang Nabi, tentang macam-macam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada tok nenek dia ke yang pernah mengaku jadi nabi. Dia hidup seperti insan biasa. Cuma pada hujung-hujung sebelum beliau dilantik menjadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda suka ya ta'abbad. Ya tahannas dan beriwayat Bukhari. Baginda pergi ke Gua Hira, baginda bersendirian, baginda suka beribadat. Dengan jalan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Tapi baginda tak pernah dok fikir lepas pada tu dia nak jadi nabi. Sehingga apabila Jibril alaihi salam datang kepadanya. Kemudian dia balik dalam keadaan ketakutan seperti mana yang tuan-tuan semua tahu. Dia dia ketakutan kemudian Khadijah menenangkannya. Dia berjumpa dengan Waraqah, dia tak tahu benda apa yang datang tu. Pan, Khadijah panggil Waraqah bin Nawfal. Waraqah bin Nawfal adalah merupakan sepupu Khadijah. Dia ini Tanassar, dia Kristian, dia masuk Kristian. Dia tulis banyak kitab Taurat, Injil. Dia tulis masya Allahu an yaktub. Dia tulis banyak mana? Banyaklah yang dia tulis. Bila Nabi SAW Khadijah panggil dia, dia buta. Khadijah panggil dia supaya dia bagi tahu kepada Nabi bagi tahu kepada Waraqah apa yang berlaku pada Nabi di atas gua gua Hira. Waraqah kata hadza namus. Qad jaa ila Musa. Itu namus, namus ni nama malaikat Jibril. Dia telah datang kepada Nabi Musa Dan warakah beritahu bahawa engkau adalah Nabi pada umat Apabila warakah tahu dia adalah Nabi bagi umat ni Nabi tak tahu cerita Nabi-Nabi ni -Nabi Macam mana jadi Nabi macam mana Tak tahu Warakah harapkan satu hari Kata warakah aku akan dapat bersama kau Iz akhraj Iz akhrajaka kaumuk Ketika kaum kau mengeluarkan kau Al-Mukhriji ya. Nabi tanya Dia apa akan Quraish akan halau kau keluar Pasal aku lah nak halau kau keluar pula Aku tahu ada sejarah Salah dengan mereka Kemudian panjang hadis itu Tapi saya nak ceritanya ialah Kemudian Warakah memberitahu bahawa saya Itulah semua Tidak ada seorang Nabi yang datang Melainkan dia akan dimusuhi oleh Oleh kaumnya sendiri Nabi tak ada pengalaman dimusuhi ni bila Nabi sallallahu alaihi wasallam terima wahyu, terima wahyu. Kemudian mula bagi tahu tentang wahyu. Nabi merindui wahyu. Wahyu ni turun dia rindu, Duduk tunggu apa wahyu baru pula tak turun. Seketika lama wahyu tak turun, lama wahyu tak turun. Nabi rindu pada wahyu. Jadi Nabi pun tak ada lah baca Quran kepada sahabat-sahabat dia yang pengikut dia. Masa tu di Mekah. Geng-geng musuh Nabi kata, "Ha. Setan dia tinggal dia lah." Allah. Macam-macam ha? perkataan mereka. Ha, Tuhan ya. Nabi pun tak tahu nak bagi jawapan pasal benda ni bukan benda boleh dok buat-buat. Kalau benda boleh dok buat, tak apa aku balik aku karang tajuk baru pula kan. Nabi tak karang bila wahyu tak mari Nabi susah hati Sebahagian ahli-ahli tafsir sebut dengan berbagai-bagai riwayat kata 60 hari ada yang kata lebih pada itu Nabi tak turun wahyu kat dia Temenung Nabi Susah hati dia Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala Turunkan cerita ini kepada baginda dalam surah yang selalu kita semua baca wadhuhah lagi walaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairul lakamina ula wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka ailan fa aghna fa amma al yatim fa la taqhar wa amma as saila fa la tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis lalu kita baca tiap-tiap pagi saya kadang-kadang mai tu Imam baca wadduha pula dah. Sebab kita, kita tak tahu apa yang Tuhan cerita. Allah sumpah dengan waktu. Kita tak boleh sumpah, melainkan kita hanya boleh sumpah dengan nama Allah dan sifat-sifat Tuhan sahaja. Allah kata wadduha. Demi waktu duha. Wallayli idha saja dan demi waktu malam apabila ia saja. Saja ni ia sakan. Apabila dia tenang, apabila dia sepi, senyap. Duha waktu siang. Bila matahari dah terbit, orang kita kata segala lah. Terbit matahari lain dengan terbit fajar lain. Jangan ada orang pergi mengaji salah. Waktu subuh apabila terbitnya matahari. Itu dia sembahyang muka tujuh setengah lah. <laughs> Subuh apabila terbit apa? Lah. Fajar. Terbit fajar lain, terbit matahari. Sebab tu ada, ada dalam hadis dia sebut terbit ter, dalam riwayat al-Imam Tirmizi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata man salla salat al-ghada fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuruna Allah hatta tatla' al-fajr hatta tatla' al ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حج والعمرة Nabi kata siapa yang semayang subuh di dalam jamaah kemudian duduk mengingati Allah sehingga terbit matahari hatta tatla' asy-syams kemudian semayang dua rakaat maka baginya seakan-akan pahala haji dan umrah Pahala lah bukan kelebihan haji Haji tu banyak lagi kegunaan dia Pahala kita kena faham Oh tak payah pergi haji ya sama ada-ada Haji tu lah Pahala Dia ada pahala, fadilat macam-macam lah Jadi Hatta tatla saya nak ambil perkataan Hatta tatla syamsu Sehingga terbitnya matahari Bila terbit matahari itu Bermulanya waktu duha Walaupun para ulama bincang hadis ni maksudkan salatus uh, salatu syuruq ataupun isyraq ataupun salatul duha khilaf di kalangan para ulama. Yang penting adalah semayang dua rakaat apabila terbitnya waktu terbitnya matahari. Bila terbit waktu matahari itu adalah waktu duha. Waktu ni adalah merupakan waktu yang paling cantik sekali. Betul tak? Pagi yang tenang, Masa itulah burung-burung berbunyian, berkicauan. Kehidupan bermula. Allah kata wadduha, aku bersumpah dengan waktu Tuhan. Allah bersumpah dengan masa. Kerana Allah itu pencipta masa. Yang ini saya selalu ulang. Allah pencipta masa. Benda yang paling hebat Tuhan cipta ni masa lah. Sebab tu zat Tuhan tidak duduk dalam masa. Tak boleh kita tanya apa sebelum Tuhan. Tak ada apa apa sebelum tu kita. Apa selepas kita. Tuhan tak ada sebelum dan selepas. Sebab masa dia yang cipta. Sebab tu dia sumpah dengan masa. Macam mana masa dia cipta, dia tak ada masa. Ha. Sebab tu zat Tuhan ni beyond. Merentasi daripada apa yang kita fikirkan. Ha? Sebab tu tak fikir dulu-dulu sebelum Tuhan macam mana. Hak tu yang duk letih tau dulu Tuhan. Ha, Tuhan tak ada dulu kemudian, dia yang ciptakan dulu kemudian. Itu satu benda yang ahli-ahli kalam dan falsafah panjang perbincangan tentang masalah space dan time bagi bagi the essence of God bagi zatullah azza wa jal kan al-waqt wa zaman, al-makan al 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 wa zaman, tempat dan ma uh, masa dan tempat bagi zat Allah azza wa jal. Hadirin yang dirahmati Allah. Allah bersumpah pada waktu duha. Duha waktu cerah. Waktu orang mula kerja. Orang bersiap nak pergi kerja. Kan? kan? Tapi kalau jenis hati tidur sampai pukul 12 ni, lain lah. Ini Allah Ta'ala, Wadduha. Wallail. Dia sumpah waktu duha. Terih. Wallail. Ida saja. Dan malam apabila, dia tenang. Macam ni lah malam ni. Terutama lagi gelap, lagi gelap, tenang, sunyi dunia di, dunia kita di dicemari di, di oleh bunyi sebab tu kita tak dapat dengar dulu-dulu kita dengar kan dulu kalau betul-betul tengah malam masa semua kereta tak ada kenderaan tak ada bunyi ujung kampung kita boleh dengar kenapa kita tak boleh dengar banyak benda sekarang sebab bunyi dunia ni dicemari bunyi kita tak perasan tapi dicemari kenapa tengah malam kita dengar kereta sebiji pun kuat dia bunyi sebab tak dicemari walaili idza saja pasal apa tuhan sumpah dengan waktu duha terus piok tu malam malam siang waktu bekerja malam waktu manusia berehat ada berapa makna mungkin tuhan nak beritahu pada nabi maksudnya lepas yang letih kerja ada waktu rehat satu Maksud ada waktu engkau berjuang menghadapi manusia, ada waktu engkau bersendirian dengan Tuhanmu. Mungkin Tuhan nak bagi tahu jangan duk susah hati sangat tentang gelap, akan mai waktu cerah. Jangan duk susah hati sangat waktu kalut dengan orang, akan mai waktu tenang. Saya nak masuk tadi awal kepada apa yang sebut saya sebut tadi Al-Quran sebanyak mungkin menyuruh untuk kita melihat pada alam. Wadduha wallayli idha saja Ma wadda'aka rabbuka wa maqala Tuhanmu tak tinggalkan engkau Wa maqala Dia tak marah Pasal dia apa kata tu lah Tuhan pun tak mau kat dia ada Macam Dalam semua percabaran dakwah Orang yang berdakwah Tuan-tuan kadang-kadang kena marah dengan bos tempat kerja kena marah dengan orang kampung pun kita pening padahal kita kena marah kita punya buat ambil Nabi SAW bukan orang yang dibenci dia orang yang disayangi tiba-tiba dia jadi orang yang dimarahi hanya semata-mata kerana dak kena dakwah kerana dakwah bukan kata dia masa muda-muda duk pi buat perangai apa duk bertanding kebahagiaan kacawangan ke enggak ada kan? Dia tak ada. Dia tak terlibat dengan ni. Ha? Dia masa muda-muda dia dipanggil al-Amin, dipanggil dengan semua gelaran yang baik. Bila mari wahyu, dia telah menghadapi satu masalah iaitu semua pakat lawan dia. Pasal seruan itu, seruan yang menggugat kedudukan mereka. Seruan itu ialah seruan yang mencabar status quo Yang mencabar tradisi amalan Yang telah mereka amalkan Maka Nabi kena hadapi banyak harga ni Kadang-kadang orang kalau marah kita Dia tampak, habis cerita Tapi apabila orang pulau kita Orang benci kita Di sana sini orang memperkatakan Tentang kita Apabila orang merancang untuk menghadapi kita Kita rasa tertekan Betul tak Tuan-Tuan? Ya. Yeah. Kita fikir, lepas tu buang game mangkuk tambah pun buah kat atas. Dia kata satu kampung duk kata kat hang. Padahal enam orang eh. Kan? <girly> dia bubuh satu kampung kat satu kampunglah lah enam, enam, enam ratus <girly> orang. Kan? <girly> Yang tu dia pipi ni. Aku pergi kedai tadi, satu kampung lah duk marah kat hang. Kita pun duk garu kepala satu kampung ni. Padahal dia baru dengar mengumpat kita baru tiga orang. Itu psikologi manusia. Nabi SAW semua kepala-kepala Quraisy ni marah. Hak ada jawatan semua marah. Sebab dia telah lakukan satu seruan yang mencabar kedudukan mereka. Yang mencabar amalan mereka. Tapi sebagai insan yang ada kedudukan dalam masyarakat, sebelum ni dia tak pernah dibenci. Dia susah hati. Dia bila bersendirian dia fikirkan benda ni. Kerana dia insan banyak ayat Quran cerita benda tu. Susah hati dia. Apabila ada wahyu, wahyu turun, bila dia susah hati, wahyu turun. Sekurang-kurangnya ubat perasaan dia. Bahawa dia tahu Tuhan sedang berhubung dengan dia. Dan dia ada pengalaman berhubung dengan Tuhan. Bila wahyu berhenti, yang ni duduk musuh dengan dia, wahyu tak datang. Dia pun tak tahu sebab. Apa salah yang aku buat ni? Yang wahyu tak tak datang. Allah nak uji Nabi dia Allah nak uji apa perkara Allah nak uji supaya tuan, tuan perasaan orang yang biasa dekat dengan Tuhan bila ada renggang dia susah hati tuan, -tuan kita orang duduk semayang di masjid tiga hari tak pergi masjid rasa kita rasa tak kena serba tak kena kita pagi-pagi duduk berzikir Baca Quran, ingat Allah. Tiga pagi kita, duduk duk kalut, apa tak ada. Pas mayang, bangkit-bangkit, terus pergi. Kita rasa tak kenal. Mai kawan kita, Isha aku ni tiga hari tak pergi masjid. Uh, aku dah enam hari tak semayang, okey eh. <laughs> Kata. Pasal dia tak ada pengalaman. Ha? Dia tak ada pengalaman. Pasal perasaan dia lain. Kita duduk pada alam yang lain. Kita duduk pada alam kekasih dengan kekasih. Ini hakikat agama. Orang yang sentiasa disayangi dia dengan satu orang yang memang gangster tepi jalan dia tak kisah. Nabi merasai kasih sayang Tuhan. Apabila berasa terpisah baginda susah hati. Allah datangkan wahyu supaya dia merenung alam ini. Allah tahu wattuha walaili idza saja ma wadda'aka wa rabbuka ma wadda'aka rabbuka wa ma qala tuhanmu tidak meninggalkanmu dan dia tidak membenci jadi perasaan nabi tenang satu benda saya nak sebut sebelum kita pihak berikutnya dalam hidup ni semua orang boleh tinggalkan kita semua orang boleh meluat kat kita tak apa tapi jangan tuhan tinggalkan kita dan jangan Tuhan bencikan kita Maka kita boleh rasa orang renggang dengan kita Tak apalah manusia Tapi jangan sampai Tuhan itu renggang dengan kita Nak jumpa kawan hak marah dengan kita telefon tak angkat Di rumah dia tak buka pintu Tapi Tuhan itu Sentiasa apabila kita pergi Ya Rab, Astaghfiruka Ya Rab. Aku mohon ampun dengan hai Tuhan dia sentiasa mendengar kita. Dia tak pernah buat syarat. Bukan lima setengah baru boleh ham jumpa aku. Tak. Huh? Dulu kita komplain. Di perlis, insyaAllah tak berlaku. Ada set tertentu. Orang nak masuk Islam tak boleh. Kena waktu berjabat. Tapi pun, saya ni nak masuk Islam. Ada tak waktu berjabat boleh. Ni dah nak habis waktu berjabat. Hatta, itu manusia. tapi Allah Subhanahu wa taala tengah malam Allah buka pintu pada waktu siang liyatuba musian lail dia buka waktu siang untuk mengampun dosa pembikin dosa pada waktu malam dia buka pintu waktu malam liyatuba musian nahar untuk mengampun pelaku dosa pada waktu siang kalau orang lain boleh tinggal tak mau jumpa kita kalau orang lain tak mau berurusan dengan kita Kecil Tapi kalau Tuhan yang sentiasa membuka pintu untuk kita Tidak memperdulikan kita Ini besar Ini besar Tapi macam mana kita nak tahu Tuhan itu pedulikan kita ataupun tak Kita doa, kita panggil dia Kita tengok doa tak main pun Tuan-tuan Selagi Tuhan itu menggerakkan hati kita Untuk kita memanggilnya Selagi dia merizkikan kita Untuk kita bangun untuk salat kepadanya Untuk kita apabila bersalah menyebut Astaghfirullahaladzim Untuk kita apabila tersilap mengatakan Ya Allah ampunlah daku Untuk kita apabila membuat dosa kita rasa kita salah untuk kita tercari-cari macam mana nak buat pahala apa yang ada dalam poket aku daripada harta dan apa ada di lidah aku daripada zikir yang boleh aku ucapkan supaya Tuhan tidak memurkai aku selagi Tuhan membuka pintu itu kepada kita tandanya dia tidak meninggalkan kita tandanya dia tidak meninggalkan kita ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul lakaminal ula Tuhan kata sesungguhnya akhirat lebih baik daripada dunia ini ramai para nabi bukan orang kaya dalam dunia ni ramai para nabi doa mati dalam penjara Imam Ahmad kasut di kakinya 17 tahun tak bersalin kita 17 pasang di rumah tak tujuh belas pasang pun tiga empat pasang lah ada kan imam ahli sunnah wal jamaah Ibnu Taimiyah rahimahullah meninggal dalam penjara imam ahmad tiga khalifah asyik penjara kan dia aja. imam yang besar dituduh di bawah daulah Abbasiyah yang negara orang Islam yang terbesar khalifah Islam dekat itu sebagai seorang yang sesat Habis satu khalifah sambung khalifah lain, sambung khalifah, tuduh yang sama. Sehingga mari kepada wasiq, baru bebaskan dia. Eh. Tapi tidak pernah mereka ini semua meninggalkan penderian mereka. Untuk kata tak apalah, dah hampa semua mau macam tu, kata macam tu lah. Nah, dah, dah, nah. Ha? Semua seorang kita suruh kita kata macam tu, kita kata macam tu lah. Walaupun sunnah kata macam lain, tak apalah dia suruh kata macam tu. Mereka semua tak pernah berganjak Daripada penderian mereka Sebab walaupun orang tinggal mereka Ma wadda'aka rabbuka wama wama qala Dan mereka ingat Walal akhiratu khairun laka minal Ula Allah kata kepada nabinya Nabinya lagi ada pi masalah Tapi ubatnya Akhirat lebih baik daripada sekarang Dunia ni sementara semua yang kita tengok hebat walaupun kaya, sebahagian orang kaya kita tengok bilion A, saya tengok bilion M, ratusan juta ada. Ada hamba Allah bagolah dia. Dia makan sekali dengan saya baru ni. Saya tengok saya makan macam-macam, dia tak leh makan macam-macam. <guluh> dia tahu pasal sihat dah. <guluh> dia tak leh kata. Allah boleh bagi duit, tapi Allah tak boleh bagi nikmat. Dia bagi rumah besar, dia tak bagi kita tidur. tidur tak nak Dia bagi duit banyak, geng-geng yang ada duit ni pantau orang habaq kedai sedap pergi makan tu pun duk kira berapa kan ada orang ada duit satu kedai dia boleh beli tapi dia tak lalu makan dia tak, Allah azza wa jal bagi-bagikan nikmatnya pun begitu Allah kata walal akhiratu khairul lak ula dunia ni sedikit akhirat lebih baik daripada dunia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wala saufa dan benar-benar Tuhanmu akan memberikan dalam Arab saufa yakni janji masa depan yang jauh sikit dia bubuh lam wala saufa lagi jauh lah supaya lam taukid ha ni syekh kita supaya supaya taklah nabi ingat hari ini berjuang besok menang ha Dr. Azman nak berjuang ni ha? tak boleh tahun depan belum tentu menang Silap-silap dia mati pun tak menang eh. Tapi Allah kata wala sau yu'tika rabbuka fatarda. Dan pada satu masa nanti Tuhanmu akan memberikan kepadamu kurnianya fatarda engkau akan redha dengan kurniata. Apa yang kita redha? Ha? Apa yang boleh kita redha untuk semua ni? Kita akan redha dengan syurga. Masjid ni nama apa? Al-Firdaus Nabi kata Ida sa'altumullah fas'alul Firdaus Jika kamu minta pada Allah Minta Firdaus Allah akan beri benda yang kita reda Pada hari semua orang Tercari-cari Mudah-mudahan kita dapat kita Alhamdulillah Berapa tahun umur? 70 tahun? 60 tahun? Berapa tahun lagi nak pergi? Ha? Dia setengah orang tu dia umur Uh, ah 50 aku ada 30 tahun lagi. Cie, dia confirm 30 tahun lagi. <girly> ha? Dia confirm. Dia kena tahu ada orang 35 mati. Ha? La Allah. Ha? Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah ingatkan Nabi, "Alam yajid kayatiman fa'awa?" Kan? Tidakkah kami dapati engkau dulu yatim? Kemudian Tuhan jaga dia. Wa wajadaka fahada. Kami dapati kau tak ada petunjuk. Dhalan ni maksud tak dapat wahyu apa? Fahada kami bagi kau petunjuk. Wa wajadaka fa'agna. Kami dapati kau miskin. Allah kayakan dia dengan Khadijah. Nabi bukanlah kaya macam orang. Nabi tidur di belakangnya berbirat-birat. Omar menangis melihat Nabi berbirat-birat di belakang. Tapi itu Nabi Allah. Dia menerima dunia dengan kadar-kadarnya. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala kata sini ada fa ammal yatima fala taqhar wa ammas ila wa ammas fala tanhar. Anak yatim tu sangat kasihan depa. Tanda nak syukur ni anak yatim layan el elok-elok. Wa ammas ila fala tanhar orang minta jangan duk herdik dia. Mungkin kita tak ada nak bagi tapi minta maaf lah abang saya tak ada apa. -apa. Tapi jangan kata tak ada pihak ada kata tak ada. Saya selalu sebutkan kadang, kadang kita tengok orang minta. Dia tu tak tak tahulah, tengok tangan sihat, semua sihat. Dia kata dia perlu. Lampu kek kita ada 100, 200, 300. Kita bagi 2 ringgit, kita tak miskin dengan 2 ringgit tu. Bagi ya lah kat dia. Tapi setengah orang dia kedekut dengan 2 ringgit tu. Dia cucuk rokok tak apa lagi benda haram. Ha, tu tambah hal kat atas tu kan. Ha. ha? Kita bagi ke dia dua ringgit Dia pergi Mungkin dia perlukan ada pahala di sisi Allah Mungkin dia tipu Kalau dia tipu kita tak tahu Kita bagi Lillahi ta'ala Kerana Allah Kalau kita tak kena, kita tahu Allah itu wujud Kita pun tak bagi ke Tentu ada pahala di sisi Tuhan Satu ringgit, dua ringgit Wa ammasailah falatan hak Tak payah duduk main-main Hang ni Berapa kali dia minta ke aku Badan sehat Oh, nak nasihat dia nasihat jangan herdik dah Ha? Nak nasihat ni abang, ni saya bagi dua ringgit abang, tak ada kerja apa, saya nak bagi kerja. Ha. Macam tu tak apalah -apa kan? Wa amma syaila falatan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Adapun dengan nikmat Tuhan kamu, ceritalah pada. Nikmat Tuhan banyak. Apa nikmat Tuhan paling besar kat kita? Ha? Apa nikmat? Apa apa nikmat Tuhan paling besar kita? Kalau tak ada ni tak jadi pakai. Sihat pun tak guna. Udah iman, Islam walaupun kita selalu sebut ni kerana kita dengar ustaz sahab, sebut ustaz pun sebut pasal ustaz dia sebut tapi sebenarnya iman dan Islam tuan-tuan iman bila ada iman lain kehidupan lain segala pandangan dan kita tahu ke mana jalan henti kita menemui Tuhan oleh kerana ini nikmat yang besar wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis adapun dengan nikmat Tuhan fa hadis apa maksudnya ceritalah kita pernah cerita iman kita ke orang Tuan, -tuan terimalah Islam. Kita sembang banyak tajuk, tapi kita tak sembang tentang iman, tentang Islam. Kita sembang tentang projek, kita sembang tentang anak menantu kita, macam-macam. Bukan salah. Tapi ini nikmat yang kita tak ceritakan ke orang. Apa yang nikmat banyak Tuhan bagi kita? Harta kita, fa hadis. Apa pakai baju elok tak apa. Tuhan suka kita pakai elok, tapi bukan untuk takabur. Kan? Sahabat tanya, Ar-rajulu uh, yuhibbu an yakuna saubuhu hasanan wa na'latu wa Masa tu orang suka baju dia cantik, kasut dia cantik, yang tu tak kebur ke? Nabi kita kata al-kibru ghamdun nas. Ha? Takbur itu ialah menghina manusia dan menolak kebenaran, kan? Dan Allah Subhanahu taala suruh kita cerita. Kalau tuan-tuan ada duit nak pakai apa? Baju apa? Hmm, saya duk kata nak pakai baju, jubah Levi's pun pakai lah kan kalau ada jual kan hmm, kan ni amat Tuhan fahadis tapi jangan sombong kerana sombong itu Nabi kata ramdun nas batrul haq wa ramdun nas menolak kebenaran dan pandang lekeh pada orang lain apa ni amat Tuhan sihat Alhamdulillah aku sihat kita sihat tapi duduk saja tak tolong tak bagi khidmat pada orang fa hadis tunjuk pada orang Tuhan suka nikmat dia ditunjukkan kesan nikmat dia. maka ini adalah agama yang Tuhan bagi kita wadduha wal saja Tuhan tidak tinggalkan kita selagi mana kita tidak meninggalkan menyeru dia insyaallah dan saya buka pada sesi soal jawab ada soalan kita bagi senang malam ni kan tuan-tuan tanya saya Tak ada soalan? Tak ada soalan bagi. Ha oh, boleh. Ha ah, silalah. Ya, dia akan ulang benda yang sama lah. Okey, yang, saya, ya. Ni soalan ni bagus lah pasal saya sebut tadi tentang wa ammasa ila falatan haru orang yang minta jangan kita redik. Soalan dia ialah ada budak-budak ni hak mai kata mak hak tafi siapa ni dok kutip duit kat orang. Yang ni kita cakap banyak dah di media pun saya cakap. Kita tak hardik budak ni. Budak ni mungkin orang suruh dia. Tapi kita petikaikan orang yang di belakang budak ni. Tuan-tuan, ugama ni, pasal ni nampak macam orang minat dengan ugama. Lalu ramai orang ambil kesempatan atas nama ugama. Kan? Orang eksploitasi ugama. Ayak mineral harga RM1.50, dia pi jampi harga RM10. Kan? Macam-macam ha? lagi. Semua semua benda hak tak tak patut kait dengan agama pun semua pi bubuh dulu dengan sarang anai-anai pun pun boleh minum kerana berkat apa semua sebab itu kita diperleh kita sensitif benda ni kita tak mau salah guna agama ni Quran bila kita baca Quran ini suruh manusia ni bekerja dia bukan suruh orang pi baca ayat dia kemudian duk suruh pi kerja duk kutip duit kat orang Walaupun ada hadis Nabi membenarkan jampi dan mengambil uh, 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 upah atas jampi, itu satu bab yang orang sakit pergi jampi. Ni tak sakit apa jampi ni. Minum ayak boleh jadi cerdik, boleh jadi bijak, boleh jadi baik. Dan sebahagian kita tengok ditulis itu, yang ini saya duk ulang banyak kali. Untuk uh, uh, uh mencergahkan otak, menambahkan iman, macam-macam macam-macam tu lah letak di kepala apa last gambar apa kasut tak tahu ni ada syekh mana habib mana main di Malaysia ni kononnya kalau pakai hak kepiah hak dia pakai tu akan mendebak, menyebabkan dapat keberkatan apa kepiah tu kenapa kerana ada toke di belakang eksploitasi benar kalau minum ayam orang boleh jadi baik tak payah Nabi teruk-teruk pergi -teruk dakwah lah panggil jemput makan kenuri di rumah buah ayam segelat keluar tu pakai mengucap habis lah ha? ha? tak payahlah lah Nabi pergi, pergi jampi telaga zam-zam lepas pada tu pagi-pagi Quraish jadi baik habis lah tu saya dok kata banyak kali dah kalau sungguh ada macam tu simple ya Bayak seribu bayak satu ribu satu jampi tak apa-apa dah Boboh dan telaga tu, mana game mak rempik tu, panggil main batok suruh minum air. Lepas-lepas minum, saya nak jual motor. <coughs> Pasal apa? Pasal ini semua golongan yang melakukan eksploitasi dalam agama. Jampi ada, ruka. Tapi Nabi tak jampi hal-hal ni. Nabi tak jampi orang tak beriman jadi beriman. Kena iman Kemua benda ni dengan pilihan insan Nabi sampai sakit, betul Tak apa Dia jual lah kismis Makan, minda jadi cerdik ha? Yang kismis yang dia jual tu kan Kita baca Quran Quran ni sebanyak mungkin Dia suruh orang bekerja Dia tak suruh orang minta ke orang Hatta tentang semayang Jumaat Kan Allah kata apa? Wa idha qudiyatis salat Fantashiru fil ar Apabila selesai semayang Jumaat Bertibaranlah di atas muka bumi Sebelum tu Tuhan kata apa? Iza nudiya lis salati min yaumil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul wa dharul bayi' Apabila diseru kamu pada semayang Jum'at bersegera mengingati Allah dan tinggalkan jual jual beli maksudnya Sampai dekat nak main Jumaat, orang duduk menegak okay. hari. Tuhan tak kata haram, Tuhan tak kata hari Jumaat kena tutup kedai. Dia pun kata kalau perlis betul-betul Islam, kenapa tak cuti hari Jumaat? Oh, dia kata kita, abang Quran kata hari Jumaat menegak. <laughs> <laughs> Saja dia pun nak <pernah> berkelain kita. Quran kata Wai iza nudiya lis salati min yawmil Jumaati fas'u ila dhikrillah wa dharul tinggal kau jual beli kalau hari Jumaat hari cuti, tak payah Tuhan sebut tinggalkan jual beli. Tinggalkan jual beli. Habis sembahyang Tuhan kata apa tadi? Fa idza qudiyatus salati fantashiru fil ard wa bataghu min min Apabila selesai sembahyang, bertebaran di atas muka bumi, pi cari kurnia Allah, sambung buat kerja. Dia berkata hari Jumaat hari tidur. Bukanlah kita pasal tak mau bagi cuti Jumaat. Tapi kalau cuti Jumaat, Masjid korang semua pakai pergi belah siam. Pasal hari cuti. Dan orang musafir tak wajib main Jumaat. <laughs> Habis dia kata, berzaman Nabi cuti hari Jumaat. Cakap elok-elok sikit. Zaman Nabi bukan ada hari cuti. Nabi <laughs> cuti kerja setiap hari mana ada. Waktu pejabat kerajaan. Waktu ha? dia berkala sunnah pasal apa tak cuti hari Jumaat. Dia tanya kita. Hmm. Main saya dekat sikit. Jauh sangat sebut tu. <laughs> Okey. Apa yang saya nak sebutnya ialah dia orang ni ambil kesempatan bagi budak-budak ni pi, pi tengah malam budak-budak patut diajak. Ada peraturan dia. Sebab apa? Sebab kawan yang buka tahfiz itu bukan dia nak mengajak saja, dia juga buat untung. Kalau hang tak mampu, hang tak payah buka. Hang tak buka, kerajaan buka pun banyak, orang buka pun banyak. Ini ada eksploitasi. Kalau tuan-tuan tengok benda ni, ia adalah mungkar. Bukan mungkar budak tu yang minta. Mungkar kerana salah guna budak. Yang patutnya mengaji, dia telah buat benda ni. Dan tuan-tuan kena cegah mungkar ni. Buat laporan. Bukan lapor suruh tangkap budak tu. Tanya siapa dia, van mana yang tunggu nak ambil dia sekejap. Telefon polis. Supaya main tahan dia. Sebab ini eksploitasi terhadap kanak-kanak. Ha? Betul? Malu kat orang lain, orang lain pun buka sekolah. Anak hak bubur Budak-budak ni telah diberi skema jawapan. Kami hanya melakukan kegiatan kur kurikulum. Kami melakukannya dengan rela hati. Kami tidak dipaksa. Dia dah ulang dah benda tu. Ha? Salah guna. Anak-anak. Apatah lagi budak-budak yatim. Patut disuruh jaga anak yatim. Dia pi ha? pergunakan anak yatim. Ha, ini salah. Ah ha, ini salah dan kita kena halang. Okay, ada soalan? Tanya hati kita merah Nabi Muhammad Allah ganti Allah kan Ok terima kasih soalan Tak dapat tak dengar soalan tu saya ulang Sebab ha. so, tak tahu pasal Saya produk cakap pasal hati Hak ni saya sebut lama dah. Hati-hati ni orang Melayu sebut. Ke dalam Quran dia tak sebut hati, dia sebut jantung. Qalb, qalb tu jantung. Orang putih pun terjemah betul heart. Heart tu jantung. In my heart orang Melayu terjemah dalam tak betul, tapi kalau heart attack dia kata serangan serangan jantung. Tapi in my heart dia kata ha? di dalam hati dia pergi tukar pula dah. Sebenarnya dalam jantung lah Quran kata fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Pada jantung mereka ada marad dan Allah tambah marad mereka penyakit dan Allah tambah penyakit mereka. Nabi kata inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salahat jasadu kullu wa idza fasadat fasadat jasadu kullu ala wa hiya wa hiya al-qalb. Di dalam tubuh ada seketul daging. Apabila dia elok, elok semua. Apabila tak elok, tak elok semua. Ketahuilah ia adalah qalb. Terjemahan Melayu, ketahui dia adalah hati. Doktor tanya saya. Kami doktor dalam dalam perubatan, punca penyakit ni jantung. Pasal apa? Islam kata hati. Saya kata bukan Islam kata hati. Melayu terjemah hati. Kalau terjemah Arab, ala wahya qalb, it is heart. Dia adalah jantung. My heart will go on kata Titanic. Ha. Ha. Jantung terjemahan kita salah. Sebab tu dulu ada disebut dalam kalbu. Ha. Kalbu tu kalbu lah. Cuma Arab ni susah sikit. Kalbu maksud anjing. Kalbu maksud jantung. Ha, kan? Ha, jadi dulu dia kata di dalam apa jantung hatiku. Ha, tu okey sikit lah. Ha, sebenarnya perkataan jantung jantung tak boleh derma aku derma jantung aku sikit hati boleh derma dia derma hati ha. jadi itu dia salah sikit terjemah ha. Terjemah. cuma para ulama' kurhanian al-imam al-ghazali dalam ihya dan ramai lagi cuba bincangkan tentang kalbun nurani jantung nurani jantung yang Quran sebut tu jantung betul ke ataupun jantung nurani kan kemudian mereka berbincang lagi akal ni duduk di sini ke duduk di jantung panjanglah perbincangan di kalangan para sajana kan kerana Quran kata fa inna la ta'mal ta qulub fa inna la ta'mal ta sudur walakin ta'mal ta qulub allati allati fi fi sudur dia bukan fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur dia bukanlah mat, buta mata tapi buta jantung yang ber, yang berada di di dadah Ha. Jadi dia buta jantung yang berada jantung tu buta, kan? Ha. Kemudian Allah kata, lahum kulubun layaf kahu nabiha. Mereka ada jantung layaf kahu nabiha, tapi tidak boleh fakih. Maksud tak lebih fikir macam Tuhan isyaratkan fikiran dan kebijaksanaan bukan saja di akal tapi di kulub. Lahum kulubun layaf kahu nabiha. Ini panjang perbaisaan kalangan ahli tafsir ha? ok ada soalan lain? orang yang mengaji di Mesir, Madinah, Jordan ada perbezaan saya mengaji Jordan <laughs> <laughs> Tu pun dia kata Wahabi. Tak tahu. Wahabi duduk di Madinah. Kok mana? Kan? Dia masalah sebahagian orang mengaji. Ustaz Nazir mengaji Mesir. Okey. Kalau kita pergi Mesir, di Mesir dia dua mazhab, banyak-banyak mazhab dia ada. Tapi banyak mazhab Hanafi dan juga Syafi'i. Ada juga Maliki di sana. Kan? Uh, tapi masalah budak Malaysia kan sehari orang mesti marah kan tapi kata api kan bukan semua kan illa man kan kecuali orang yang dirahmati Tuhan yang tak terlibat mereka duduk sama-sama orang Malaysia jadi mereka mengaji sama orang Malaysia hak, hak perlis boleh cakap Kelantan hak Kelantan boleh cakap Terengganu hak Terengganu boleh cakap bahasa Negeri Sembilan jadi mereka balik macam mana hak di sini macam tu hak mereka balik tapi kalau mereka duduk dengan orang Arab ataupun mereka duduk luar sikit dia pergi ke masjid dia jangan semayang di dia jangan semayang di musolla musolla bilik mereka semayang di masjid mereka tengok apa yang berlaku di masjid mereka tengok maka mungkin mereka dapat pengalaman yang lain mereka akan tahu kepelbagaian itu masalah orang Melayu dia duduk di London semayang raya nak pergi semayang tempat Melayu cubalah semayang dengan orang lain semua cuba tengok macam macam mana orang lain semayang raya sebab kita macam tu pi umrah 10 15 12, 12 hari lah. Hari ketiga, eh aku tak kena nasi lemak tak boleh. Duduk di kampung 2 2 minggu tak kena tak apa. Pi Mekah nak cari nasi lemak, pi Mekah carilah makanan Turki ke apa supaya ada fasiru fil ar fanzuru. Berjalanlah kamu di atas muka bumi dan lihat. Pasal manusia tak lihat, Quran semua suruh lihat. Orang orang tak boleh nak faham, kena tengok wadhuha walail, Semua disuruh kita fikir ni jenis tak mau aku kira buah kampung aku ha. macam tu juga dia duduk kedah main perlis tengok perlis sama jangan duduk main kedah tengok ni ha. tu tambahan lah. ada soalan? Ya. Kemungkaran yang besar lah. tak paling besar orang tak semayang Betul Mungkaran besar ni tak semayang kan? Eh. Kita kena cegah orang yang tak semayang Sekurang-kurangnya kita kena habang Wajib semayang Semayang ni wajib Ni kena semayang, jom kita solat kalau dia kata aku Aku tak puas lagi aku solat, tak apa tak, At least kita habang dia, suruh pergi solat kan pada semayang tu panjang mungkin dia nak solat kemudian kan dia segan gitu tapi yang kita tahu ialah anak-anak kita kalau di rumah kalau dia tak solat kita kena cegah ah ha? itu di bawah kuasa kita isteri kita kan dan orang-orang yang di bawah kuasa kita Dia jalan dengan kita kita kena ajak dia menunaikan solat sekurang-kurangnya kita ajak kalau kita tak ada kuasa paksa pun kita kena ajak dengan supaya menunaikan solat cuma kata Allah ni orang tak kisah tak solat sebenarnya tapi Allah ni ramai orang solat hakikatnya. Ha? Saya kira kalau kita berhenti di RNA dan seumpama, kita tengok ramai orang salat. Alhamdulillah, kan? Ramai orang solat. Dulu saya ingat lagi kurang orang semayang ni, kan? Tak kisah pun kadang-kadang orang semayang. Orang tua-tua tahu, tua -tua, kan? Pasal dulu kurang lagi tak? Lah ramai lagi semayang, kan? Lah ada kesedaran, Alhamdulillah, buat solat. Ha? Ada lagi soalan? Ah, ha, belakang. Sila. Pertama Kita nak kena tahu Soalan dia apa dia tawasul Tawasul ni Apa dia? Tawasul tu apa dia? Aduh, tawasul Tawasul ini Dia Maksudnya dia wasilah Kita buat satu perantaraan Antara kita dengan satu pihak yang lain Kan? Atawassalu bik dalam hadis aku bertawasul dengan engkau kan Boleh tak tawasul kita nak tengok nak tawasul apa kalau tawasul dengan kawan boleh ni aku nak pi jumpa uh, satu orang tu aku tak kenal dia hang kenal tak aku kenal aku antum pun kenal aku kat dia yang tu nama tawasul lah. kita guna orang lah. kan tawasul juga kan kita umpamanya isteri kita kan dia tahu dia nak pujuk suami dia supaya tukar kereta baru ke apa kan dia dia masak bagui-bagui sedap apa pakai elok-elok apa eh dia kata Fasyai boy hari ni makan sedap saja kata paham ambil Tommy dia makan abang kita pi ni jom kita pi berjalan ini sikit cuti ni duduk tengok makan sedap ni hmm boleh ah ha? tu tawasul tak menggunakan peran tak ni saya nak cakap bahasa kampung nak bagi faham ah eh? soalan tu nak menjawab soalan tu Tuhan boleh tak kita buat macam tu ha. Tuhan boleh tak kita buat macam tu para ulama bincang hal ini saya ingat soalan ni saya jawab nak itu nak tapi dah tanya jawab lagi sekali lagi saya pun tak mau jawab kan <laughs> kalau kita tawasul dengan bisalihil a'mal dengan amalan yang salih contohnya kita semayang dulu baru kita doa boleh tak tak masuk wasta'inu bisabri wa wassalah minta tolonglah pada Allah dengan sabar dan salat kita tak kita tak doa terus eh. kita salat ada ulama nak makan itu solatul salatul hajah salat hajat dan seumpamanya tapi yang penting salat lah kalau pun tak mahu menamakannya dengan khilaf para ulama dalam masalah itu tetapi kesimpulannya adalah solat hajat dengan maksud solat dulu dengan kemudian berdoa kena wasta'inu bisabri wa sama ada kita semayang tahajud ke yang apa kita ada masalah tengah malam makin main tahajud sebab apa taklah ambil-ambil uduk turis salat doa walaupun kita kalau kita ambil uduk turis doa boleh tak tapi kenapa kita salat dulu wasilah kan mencari jalan untuk ke Tuhan maka kita sedekah juga wasilah ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim bagaimana tiga orang hak masuk dalam gua semua kita tahu cerita tu kan tiga orang masuk dalam gua dia tak boleh setiap orang tu tawasul ya Allah yang seorang tu kata apa banyak kan salah seorangnya dia bagi tahu dia ada mak dengan ayah dia dia tak akan minum dan makan melainkan mak dengan ayah dia makan satu hari dia balik lewat bawa susu nak bagi mak dan ayah dia min min minum mak dengan ayah dia dah tidur dia kata anak-anak dia ya tadarauna minal ju' semua menangis kelaparan tapi dia tabak dia nak bagi mak dan ayah dia minum dulu. Bila dia perjaga baru dia minum bagi dia minum baru bagi anak-anak dia. Dia kata ya rab in kana fi zalik Ya Allah, kalau yang demikian pada yang demikian itu ada redha di sisimu, maka buka kami. Allah buka. Kemudian ada yang satu orang tu dia buat apa? dia himpun duit kerana dia dia nak berzina dengan dengan sepupu dia. Perempuan tu tak mau, tapi dia buat himpun duit dia bawa. Sehingga apabila dia jelas bainas syaabiha, dia duduk dia telah telah kengkang perempuan itu. Perempuan tu kata ittaqillah, takutlah Allah. Dia jadi terkejut. Dia tinggalkan semua tu. Dia lari, dia kata ya Allah kalau aku tinggal tu kerana kerana-Mu, kerana takutkan kau Bukalah kau. Hak tadi buat baik ke buat apa? Yang ni nak buat maksiat tak jadi. Artinya nak buat maksiat tak jadi. Kerana takutkan Allah merupakan satu satu pahala yang besar. Kita dah ingat pi pi buat kebaikan dia dapat pahala. Tinggalkan dosa kerana takut Allah juga merupakan pahala yang besar. Pintu gua bergerak. Seorang lagi toke Ada pekerja dia. Kerja dengan dia. Kemudian tak tak ambil upah. Tinggal kat tinggal semua benda tu. Lepas rupa lama mari dia mana minta mari ha, apa habuan aku. Habuan dia tu dia ada jadi apa? Kambing penuh kambing, Jadi harta pun banyak dah. Dia beli tu, dah tinggal tu. Dia main-main dia ambil semua. bah Kambing-kambing hasil daripada duit dia yang yang mana upah dia dulu yang kawan ni, kawan ni kira beli apa? Uh, beli saham lah. Pi ngayang tu. Dia kata ya Allah kalau aku bagi Dia kena takut padamu Kau bagi hak dia Tuhan ketika tinggalnya lepas Saya ringkaskan cerita tu Bab ini Dinamakan dengan Tawasul bisalihil amal Bertawasul dengan amalan Salih Kita pun banyak mungkin benda Kita pernah susah Kita tolong orang Orang minta tolong kita Kalau tidak kerana Allah Ta'ala Kita tak tolong lah dia Satu hari kita susah Kita kata ya Allah Allah maha mengetahui tapi dia suka kita berdialog dengan dia. Kalau kita tak minta pun, kita duduk senyap, Tuhan tahu hajat kita. Tapi dia suruh kita minta. Kenapa? Kerana dia mau hamba bercakap dengan dia. Kerana minta itu. وَمَا تِلْكَ بِيَمِنِكَ يَا Musa. Apa itu di tangan kananmu, wahai Musa? Kalau ya saya dia datang ke tongkatku. Allah Taala bukan tak tahu tu tongkat Nabi Musa. Pasal apa Tuhan tanya? Tuhan mau Musa bercakap dengannya. Tuhan mau hamba bercakap dengannya. Tuhan ini Rahman, Rahim Penyayang Dia mau hamba bercakap Ya Allah Jika aku telah buat sekian-sekian Kalau pada yang demikian itu Ada kebaikan di sisimu Ada redamu Maka terimalah doa aku Yang itu menyebabkan doa mu setajam Itu tawasul lah tau Tapi tak bolehlah kita Ya Allah aku dah buat baik kat dia pula Kenalah balas balik Yang tu aku ajak Bahasa <laughs> kira Tuhan kita tak cakap macam tu. Ya Allah. Macam dia patut tiga-tiga orang cakap. Ya Allah. Jika pada yang demikian itu. In kana fi Kalau pada yang demikian itu ada redhamu. Maka terimalah doa ni. Mustajab. Terutama orang yang pernah duduk tudung orang. Duduk pernah bantu orang. Pernah duduk benda-benda orang lain susah. Kita mustajab mungkin hak nak tanya tu kalau kita pergi sebut ya Allah aku bertawasul dengan Nabi Muhammad ha oh, kan secara umumnya secara umumnya zahir pada hadis-hadis macam benda ni dibolehkan dibolehkan walaupun Ibn Taimiyah yang punya pandangan yang lain kalau sekiranya setakat bermaksud memohon berkat dengan berkat Nabi Muhammad ataupun dengan kemuliaan Nabi Muhammad di dalam hadis Osman bin Mad'un Apabila satu orang datang Dia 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 telah Satu orang rajulun darir Orang buta datang ha? Kep Kepada Nabi SAW Lalu Nabi ajak dia doa Allahumma inni atawassalu ilaika binabiyika Muhammad Nabi Rahmah ha? Ya Muhammad inni atawassalu bika ila Rabbi Liakdi hajati Ya Allah aku bertawassul dengan Nabi Muhammad. Wahai Muhammad aku bertawassul dengan engkau supaya Tuhan menunaikan hajatku. Hal ini berlaku perbincangan di kalangan para ulama. Sebahagian mereka kata jika masih di dalam hayat Nabi itu boleh. Sebahagian mereka kata mereka kiaskan mereka, mereka, mereka berdalil dengan peristiwa Al-Abbas yang mana pada Omar bin Khattab telah bertawassul dengan al-abbas dan tak tawassul dengan nabi kerana nabi telah tidak ada. Maksudnya orang tu masa zahid masa hidup orang tu kita bertawassul dengan dia dan dia telah berdoa pada Allah. Namun pada zahir umum para ulama ramai hatta di kalangan ulama-ulama yang besar menyatakan boleh untuk satu orang kata ya Allah dengan keberkatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka terimalah doa ini. Bukan Nabi Muhammad yang terima doa dengan berkat Nabi masalah ini ialah masalah khilaf di kalangan para ulama khilaf di kalangan para ulama hatta Muhammad bin Abdul Wahab yang mereka duduk tuduh dia macam-macam tu <coughs> dia kata wahabi lah apa dia kata dia bagi orang kafir tahu tak benar dia sendiri menyebut wahaza min masail fiqhiyah khilafiyah ini adalah di kalangan masalah fiqh yang khilaf selagi mana orang tu tak kata wahai Muhammad tolonglah aku ha, itu lain. Tapi kalau dia kata dengan berkat Nabi Muhammad, maksudnya keberkatan tu Allah juga yang turun. Benda ni khilaf. Di sisi Ibn Taimiyah tak buat. Ha? Di sisi ramai juga para ulama khilaf Al Aziz Abdul Salam dan seumpamanya panjang hal ni. Hal ni perbincangan para ulama. Syekh saya Salah Abdul Fattah Khalidi dia kata dia nasihat kepada orang awam jangan buatlah. Takut sekali dia keliru antara Minta ke Allah dan minta ke Nabi Tapi bagi yang faham Yang tadi Bibarakati Rasulullah Dengan keberkatan Rasulullah Mudah-mudahan diterima doa ni Kalau dia faham akidah Yang sebenarnya yang memberi ialah Allah Jalla wa'ala Wahada jais Ini adalah harus Di sisi kebanyakan para ulama' Kalau orang baca surah tertentu, kemudian dia bertawasul dengan surah. Contohnya dia baca Fatihah, kemudian dia kata Ya Allah dengan berkat Fatihah terimalah doa ini. Ini termasuk dalam tawasul dengan amalan saleh. Pasal baca Fatihah tu amalan amalan saleh. Jadi dia bertawasul dengan amalan saleh. Macam dia sedekah lah, kan? Dia boleh bertawasul dengan, dengan Ya Allah dengan berkat Fatihah yang ku baca tu terimalah doa aku. Boleh atau tak? Boleh sebab dia bertawasur dengan amalan Amalan salih Ha itu dah Ustaz Salman bahas tak payah tengok ah. Ha. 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 mana Ha. Ha wa huwa ma'akum ayna makuntum Allah tu bersama kamu di mana saja kamu berada ilmu Allah tak boleh kata Allah di mana-mana kita masuk tandas dia tetakan kata Allah dalam tandas di mana-mana lagi -mana, orang kata Allah dalam poket kita pula di mana-mana mana-mana tu ada tempat baik ada tempat buruk ada naik kelab kan naudzubillah ada juga tandas kan maka tak betul lah Allah di mana-mana Okay, ada salah. Yaani ha, yani panjang perbahasannya. Ulama-ulama dia begini. Saya sebut, Tuhan ni dia yang menyebut Ar-Rahmanu alal Arshistawa. Ar-Rahman beristiwak di aras Dan dia bagi tahu bagaimana dia tak tahu Kata Allah tidak memerlukan mas Allah tidak memerlukan tempat pasal dia yang mencipta tempat. Memang kita pun tahu dia cipta tempat. Tapi dia bagi tahu kepada kita. Siapa cipta masa tadi? Allah. Tapi dia bagi tahu dia ciptaan langit dan bumi Si tetik ayam Dia bagi tahu kita tanya kita sebut kita sendiri sebut bila Allah turunkan Quran pada bulan apa Allah turunkan Quran? Bulan apa Allah turunkan Quran? bulan Ramadan adakah kita telah mengikat Tuhan dengan dengan masa kan Tuhan mencipta masa bagaimana kita menyatakan Tuhan pula uh, terikat dengan bulan Ramadan bulan bulan apa bulan apa demikian Tuhan bagi tahu kita bagaimana dia telah mengikat hal itu pada hari tidak memerlukan itu dengan segala kebesarannya demikian juga soal tempat dan seumpamanya Puak-puak ni dia tak ada kerja, dia duduk bahaya yang tu je. Allah wujud bila makan. Dia tak tahu rakyat lah tak ada makan, barang naik. <tik> <tik> ha? <tik> Ini satu bahasan falsafah yang dia duk kalut nak kapir orang. Semua orang tidak ada siapa pun. Selagi orang tu menyatakan, Laisa kamislihi syait. Allah Ta'ala tak sama dengan apa. Tapi oleh kerana kita nak fikir tak larat tentang Tuhan ni, dia kata dia menurunkan Quran, dia menurun, dia cipta Adam sebelum dia cipta Nuh, maka dia, dia, maka dia cipta Adam sebelum dia cipta Nuh. Dia, dia hantar Adam sebelum Nuh. Kita terima dia hantar pada hadiah dia sebelum selepas dia tak terikat dengan sebelum dan selepas. Kerana dia pencipta masa. Haduk tolong ikut kat bawah dia pun takkan faham sangat pun. Dia pun Allah wujud bila makan, bila makan. Masalah sungguh dengan makan ni. Eh? Eh, eh. Jadi Allah Jalla wa'ala dia sifatkan. Dan dia jadikan kita fitrah. Bila orang nak berdoa, dia tak pergi doa kot, kot lubang, lubang tiang di mana-mana ada. Dengan sendirinya, dia mengangkat tangan. Ulu, ulu Allah Jalla wa'ala. Subhana Rabbiyal A'la. isma marabbikal A'la. Kok mana yang nak kata Allah tu tak bertempat tapi dia Allah fitrah sendiri. Ya Allah. Apabila insan mencari Tuhan, dia mendongak ke langit, dia tak selam muka dia dalam laut. Ada faham ke daripada? Ini? Hmm? Kita bagaimana layak dengan kebesaran? Kita tak mengikat Tuhan, tapi demikian Tuhan menceritakan kepada kita. Kita hanya menyubut balik apa yang dia kata. Nak tahu dia macam mana hal keadaan dia Kerana dia tidak memerlukan tempat di mana dia berada Demikian dia tidak memerlukan masa Bukan saja tempat Nak beritahu ke Dia kata Allah walam yakun syait Dia kata Allah dulu tak ada masa Tempat tu datang kemudian Allah dulu Kemudian dan dulu juga Bukan tak ada di sisi Tuhan Bukan saja tempat Bagi tahu dia Tapi Wahu wal awalu Wal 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 tapi puak-puak tu, dia tak ada kerja dah. Hak tu dia bahas. Tu tak, tu ha? Malam tu bagus dah bahas kan? <tuk> <tuk> hmm, tak apa. Habis masa ni? Eh, ada sikit masa? Ada soalan? Oh, ada kertas. Sat, sat, sat. Lupa. Lupa. Macam mana nak cari kekuatan yang hilang? Semua orang mengaku betul. Kadang-kadang kena pulau. Ha? Kita down dalam dakwah. Oh, sedih cerita ni. dakwah ni memang lah kan. Tuan, tuan Kata Abdullah bin Mas'ud al jamaatu ma al haq wa in kunta wahidan jemaah itu apa yang bersama dengan kebenaran sekalipun kau seorang nabi ibrahim inna ibrahim kana ummah Nabi Ibrahim itu umat Dia seorang tapi dia umat Sebab stand -up. Kata Ibn Abbas Abdullah Ibn Mas'ud itu umat Seorang Tapi dia umat Sebab saya, tuan-tuan, dalam otak kita ni, kita manusia. Kalau orang tak marah-marah kita, kita serabut, kan? Orang pulau kita mesti kita serabut. Tapi kita lupa bahawasanya hakikatnya, kita memerlukan Allah Subhanahu SWT. Dan macam tadi, وَالْضُحَى وَالْلَيْلِ إِذَا saja Hari ni, Tuhan mesti uji kita dalam dakwah ni. Semua orang akan tinggalkan kita, Tuhan tidak akan tinggalkan kita. Kata Ibn Taimiyah, bayang kita pun tinggal kita. Bayang, Orang oh, atau bayang kita sentiasa ada, masuk tempat gelap dia tak ada. Hatta bayang tinggalkan kita, tapi Tuhan mawadda'aka rabbuka wama wamaqala. Allah kata am hasibtum antadkhulul jannah? walamma ya'tikum mathalul ladhina min qablikum masyad humul baqsa dharra kamu rasa kamu boleh masuk syurga lah sedangkan kamu belum datang ujian seperti orang-orang sebelum kamu masyad humul baqsa dharra sehingga mereka disentuh oleh kesusahan dan menderita dharra mudarat wazul zilu digoncang hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'a mata nasrullah sehingga rasul dan orang beriman bersamanya kata bilalah Allah taala ta nak tolong kita tu nabi rasul letih Allah kata ala inna nasrullahi qarib ketahuilah pertolongan Allah dekat Allah boleh tolong bila-bila Allah saja nak bagi kita susah bukan kerana apa kerana dia nak menghapuskan dosa kita dia nak tengok kesetiaan kita padanya kalau semua orang berdakwah hari ini berdakwah esok tukar kereta baru hari ini dakwah esok jampi ayak jadi kaya semua orang jadi berdakwah sebab tu penceramah ramai jadi pelawak Malam ni kau nak buat lawak apa pula kan? Dan orang ramai pergi dengar, bagus lawak. Dia bagi tahu mana, bagus lawak malam tadi, kan? Ha, dia pergi melawak. Kan? Kalau kita nikah di Thailand dan sah, kita balik Malaysia diam saja, tak bagi tahu siapa. Ada pula kan? Dan setahun kemudian baru kita angkat balik di Malaysia. Boleh ataupun tidak kalau kita menikah di Thailand itu sah dengan maksud dengan syaratnya dengan cukup sah lah hak ni bukan hukum ni takbiran lah kan so bila kita balik tak bagi tahu siapa nikah kita sah lah cuma kalau kita berjalan dengan dia tu ataupun seumpamanya kita kena jaga-jaga supaya orang kena orang tanya kata ham jalan kan sebab Nabi SAW jalan ada sahabat jalan cepat Nabi berjalan dengan Safiyah binti Huyai bin Ahtab isteri Nabi Safiyah yang Yudi. ada sahabat lalu dulu, cepat Nabi panggil dah ni Safiyah bi isteri aku dia kata ya Allah Rasulullah tak kalah kami sangka buruk kepada Rasulullah Nabi kata jangan syaitan kadang-kadang so kalau kita nak berjalan dengan dia nak kita orang tengok kita kena bagi tahu ini isteri saya kami dah nikah cuma tak daftar kat Malaysia tak apalah Okay, ada last soalan. Nah, bagi-bagi dia. Bagi. Yes. Yeah. soalan dia tiga tempat kita di digalakkan bermusafir nah ya. nabi kita telah tasyddur rihal illa ila thalasati masajid telah hadis yang diriwayatkan oleh Alimah al-bukhari jangan kamu bersungguh melakukan rihal kembara melainkan kepada tiga masjid masjidil haram masjidahaza dan masjid al-aqsa masjidil haram masjid aku ini dan masjid al-aqsa jadi tiga ni kalau kita sebab tu para fuqaha menyebut di dalam masalah hukum jika sekiranya kita ini bernazar untuk pergi Masjidil Haram, semayang kena pergi. Tak boleh tukar. Nazar nak antikah di Masjidil Haram, kita pitikah Masjid Nabawi, tak boleh, tak sama. Hatta pahala anak <coughs> Tapi kalau nazar nak antikah di masjid di masjid kita, kampung kita, lepas tu kita tak tak ada pergi antikah masjid kat Thailand, boleh. Sebab pahala dia sama. Maksudnya kita kata aku niat tahun ni nak antikah kat Masjid Alwi, sebulan tak dan tak boleh pergi kena ada masalah apa kita kena balik kampung kita di manakah kita pun balik kita pun masuklah masjid kampung kita sebulan untuk menunaikan nazar kita nak entikah masjid awi tu boleh tak pun tak, boleh sebab apa dari segi nilai masjid sama aja alwi kena, semua masjid lain pahala sama kecuali tiga ni tapi kalau kata aku tahun ni niat nak entikah masjid nabi ya tak apa lah tak dan majlis kampung negeri. Tak boleh. Sebab apa? Tak sah. Tak sama ni dari segi bab bab nazar. Tak ha? cerita dari segi fiqh. Okey. Asalnya, kalau kita nak pi nak pi tidur masjid, katalah orang nak pi cari fadilat duduk di masjid, masjid ni lah. Kalau kita, kita niat nak pi fadilat, pi tidur di masjid di India ke Pakistan, tak perlu. Kerana dari segi, dari segi pahala sama je. Ada orang nazar nak pergi tidur masjid kat India, kat Pakistan, kat Bangladesh. Eh, saya ingat tak, tak termasuk. Nabi kita tak tak termasuk. Kalau dia nak pergi mel apa melancung tak apalah. Tapi kalau nak cari fadilat, oh di sana fadilat lebih baga bagi. Tak benar. Tiga ni saja. Tiga ni saja. Tapi kalau di tempat hak dia nak pi tu ada tok guru hak boleh mengajar ilmu ke apa, ada kuliah ke apa, di situ ada kawan dia dia nak jumpa. Itu urusan sampingan, bukan fadilat masjid tu sendiri. Ha, ini nak kena jelas. Okey. Sekarang ni macam mana nak pergi Masjid Al-Aqsa duduk bawah Israel? Di kalangan para ulama sekarang ada yang memfatwakan bahawasanya pi Masjid Al-Aqsa tak boleh bukan kerana Masjid Al-Aqsa sebab bila kita pergi tax duit semua bayar kat kerajaan Yahudi Israel. Bukan kerana dia Yahudi tapi kerana dia sahyuni dia merupakan ha, Zionis yang mana mereka ni membunuh rakyat Palestin setiap hari, um, merampas harta orang Palestin, kita pula pergi duk bagi duit visa macam-macam bagi kat dia, kita menguatkan dia. Padahal kalau setakat nak dapat pahala kita boleh pergi masjid yang lebih afdal daripada dia, iaitu Masjid Nabi dan Masjid Masjid Haram dan Masjid masjid Nabi bukan kerana aksa tu tak boleh tetapi kerana kerana nak pi ke aksa tu terpaksa kita menolong uh, menguatkan ekonomi Israel sebab itu ada fatwa khususnya daripada Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam masalah ni dia melarang perkara ni wallahu alam tak ada soalan kan ha? ada satu lah <tik> Ya soalan dia banyak yang mengaku ahli sunnah wajah jamaah, oh. hak Arab, hak Perlis, hak Kedah, hak buat. Tu tak kira hak buat persatuan ni. <laughs> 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 uh, Allah buat. Apa ahlu sunnah ni ahli kepada sunnah lah ah. jadi kalau dia tak pegang benda sunnah dia tidak ahli sunnah cuma nama jenama ahli sunnah wal jama'ah itu ialah jenama aa, sebenarnya dalam hadis dia sebut ma ana alaihi wa ashabi apa yang aku aku dan para sahabat aku buat datahnya perkataan ahli sunnah wal jama'ah itu digunakan kemudian secara meluas yang merujuk kepada pertama nak merujuk kepada golongan yang anti syiah yang tak sama dengan syiah sunni dan syi'i kedua merujuk kepada mereka yang satu jamaah yang besar kalau kita lihat apa yang disebut oleh al-Baghdadi dan seumpamanya semua itu merangkumi banyaklah kalau tanya kita ialah orang-orang yang mengikut Quran dan sunnah ahli sunnah tapi oleh kerana dari segi sejarahnya tu ramai yang pakai nama ni golongan asyairah memakainya golongan maturidiyah memakainya golongan ahlul hadis ataupun aliran salafi memakainya ada ahl ahlul asar memakainya sebab tu sebagian kita kita lama dia sebut semua ni termasuk di kalangan ahlu sunnati wal jamaah kita secara umumnya menyatakan man salla salatana uh, wa istaqbala qiblatana wa akala zabitahatana wa muslim Siapa yang semayang macam kita dan makan semelehan kita, mengadap kiblat kita, dia Muslim. Kita tak mengkafirkan orang. Cuma Cumanya bila mari detail kepada perbahasan akidah, kita bahalah akidah apa yang mendekati Quran dengan sunnah. Namun begitu, kita tidak mengkafirkan orang di atas ta'wilan. Kau orang ni faham macam ni, kau ni faham. Selagi mana pahaman dia itu, masih lagi dapat diterima dalam disiplin ilmu. Kita percaya ada bab yang boleh khilaf sekalipun dalam bab akidah boleh ada pendapat yang berbeza-beza dalam bab sunnah juga ada pendapat yang boleh berbeza-beza umpamanya kita tengok uh, dalam fiqh di Saudi oh, dia pas mayang sami liman hamidah dia letak tangan tak ada dah kan ha, kan dia letak tangan tak ada dah sebelum dia sebelum dia sebelum dia sebelum dia sujud ha, sebelum dia sujud kan ini dia qabab dia letak tangan dah ada dah di atas satu rahsat, salah satu riwayat yang dipahami daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Yang kata ni ulama-ulama Saudi pegang Syekh uh, apa nama Ibrahim Ali Syekh, Syekh Ibn Bas, Utsaimin. Tapi kalau kita tengok Albani dia dia tak dia kata yang sebaliknya Dia kata tak ada bahkan dia lajak sikit dia kata wa bid'atun wa dalalah. Inilah bid'ah ah dah sesat. Saya ingat Albani terlepas kot. Lebih kan kot. Kan? Yang ni tu, khilaf lah masalah ni. Hatta lah masalah. Tapi masalah akidah juga ada benda yang para ulama khilaf. Hatta umpamanya. Umpamanya. Para ulama ada bincang tentang masalah fana nar Uh, api neraka ni berakhir ataupun tidak. Benda ni sensitif. Sehingga orang telah mengkafirkan Ibn Taymiah dan seumpamanya. Tapi kalau kita rojok. Bukan Ibn Taymiah yang sebut. Ibn Qayyim ada sebut hal ni. Uh, tapi kita rojok bahawasanya bukan dia ada sebelum tu pernah ada orang sebut. Kita katakan hatta lah masalah-masalah yang seperti ini ada khilaf. Yang tak leh khilaf wujud Allah Taala. Pengutusan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah itu bersifat dengan segala sifat yang sempurna dan terpelihara Tuhan daripada segala sifat yang kekurangan bagi zat dirinya. Nabi Muhammad itu adalah rasul kita. Al-Quran adalah benar. Taurat telah dihantar oleh Tuhan. Zabur telah dihantar oleh Tuhan. Injil telah dihantar oleh Tuhan. Nabi-Nabi yang disebut dalam Quran dan Rasul adalah Nabi yang benar. Semua ni kita beriman dengannya. Kemudian ada perincian. Macam mana jalan masa ke syurga. Al-A'raf tu maksud apa. Walaupun Quran sebut, dia boleh terdedah kepada tafsiran. Ulama masih menerima khilaf. Hatta di dalam beberapa masalah furuk akidah Ha? Menerima khilaf dalam hal ini. Ini panjang perbahasan kalau para ulama. Sodr Islam ni roh, dada Islam ni luas. Orang pelih telah mengamalkannya dengan seluas luasnya kita kekal dengan identiti orang Perlis ni tuan-tuan sebagai orang Perlis di Perlis tak ada orang kapiak mengkapiak tak makan semelihan orang semayang dua imam kerana berbeza pendapat di dalam di negeri sebahagian ada semayang dua imam kerana berbeza parti dan kata parti ni sesat parti ni lah ni tak dah lah bukan kawan balik <tapi, <tapi, tapi macam tu lah politik ni kemarin sesat jadi ni dapat petunjuk macam tu tapi macam tu akhirnya dalam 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 di, alhamdulillah kita tak ada dalam hal ni mudah-mudahan tak ada orang boleh ramai orang mai sini ada masjid yang kunut sebenarnya tak ikut peraturan dari segi bukan salah kunut tu dia bertugas dengan majlis pun kita tak ada kata had dok buat cerita kunut yang kena pecat hangit semua di perlis ni tak kunut bohong sedang kita tahu banyak masjid tak kunut masjid-masjid kunut tak ada pecat pun tapi kalau tuan-tuan tak kunut di Kedah dan Selangor, ah tuan-tuan tengok apa jadi. Dunia ni siang ataupun malam kan. <laughs> ah, ah, sebab orang kata bagi kita tapi negeri Malaysia sendiri tidak terbuka dalam hal ini. Orang perlis pi mayang di negeri orang banyak. Tak ada lagi orang perlis mayang untuk imam duk kunut. Subhanallah, subhanallah. Tok imam tahu mesti orang perlis dah belakang ni. Eh. Ah, tak ada. Tapi mereka singgah di Kuala Perlis, maya masjid, masjid tak gunut, dia bising. Ha? Dia pergi ke Mekah, atau tak gunut, dia bising. Siapa yang fanatik? Ha? Siapa yang fanatik? Bukan nak berkelahi, nak abang. Ha? Jadi, jadi siapa yang fanatik? So kita roh dengan dada yang terbuka. Kita entirah. Ini maturity, kematangan di dalam berbeza pendapat. Kita terjehlah. Ini kita kita tarjih lah Han ter boleh Han pilih pendapat boleh Takkan kita boleh pilih pendapat tak boleh Macam orang kan Dia kata benda tu sunnah Kita kata tak sunnah Hatta kalau kita kata bidah Dia marah Han kata boleh Orang lain cakap tak boleh Mana acik Han nak kata sunnah Go on Han buat Orang yang kata tak sunnah Dia tak payah Dia payah buat Dia nak suruh kita kata macam dia juga Dia boleh cakap Kita tak boleh cakap ha, Itu tak betul itu apa? Itu demokrasi terpimpin, Pak. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.